Okay, assalamualaikum, saya Zarul Hussein aka Zarul Umbrella. Welcome back to my channel. Hari ini saya berada di butik pengantin Zara Dini dan juga 1711 Roof Cafe dekat A Queen Park, dan mereka telah berbesar hati untuk menaja lokasi untuk sesi penggambaran video untuk hari ini. Dan tetamu saya pada hari ini ialah Faizah Ilai. Nak tahu apa pengalaman menarik dia? Jom ikut saya. Hai, saya Faizah Ilai. Saya join MAS 2003 sampai 2006 saja. Oh tidak, saya tidak mempunyai cita untuk menjadi pramugari. Dia sebab right after study, so macam tak ada kerja lah kan. So my parents like push me, ni ada interview ni, pergilah. Okay. So, saya pergilah. So, apparently masa tu semua orang yang pergi interview, as we know lah, semua orang yang pergi interview student sendiri, dia pakai baju, tak baju kurung, baju kebaya kan. Atau pakai baju, apa tu, banyak dia pakai baju kebaya muda ataupun pakai office suit dan semua kan. Tapi saya pakai baju Punjabi suit. Okay. I don't know why. So memang macam pergi tu macam dapat sudahlah macam itulah dia macam saya ada masalah macam dia lebih kurang macam itulah kan, macam tak apalah dah kena kan, at least pergilah kan, macam duk bajet masa tu macam alah aku takkan dapatnya. So masuk sesi tu terus I think they ask me dekat Mas Academy. In Kelana Jaya. So you from Penang pergi sana? No, masa tu kan I habis balik kat ATM. So at times memang dekat sana, pergi je lah. So I went there. Lepas a week macam tu kot. And then they call me and they said, Faizah, okay, you know Faizah sekali saya. Masa tu tak ada lah, handphone semua tak ada lah zaman tu kan. Dia telefon rumah. And then masa dah balik Penang lah, dia telefon rumah, dia cakap, okay Faizah, you dah dapat apa-apa semua. So I cakap, okay bye, wrong number. Oh my god, sebab I memang tak, sebab masa tu I dah dapat kerja. So I'm like, tak nak lah, tak nak pergi lah, saya kan mana masalah homesick apa semua. Lepas tu dia call lagi sekali, my mom yang angkat. Oh ya ya ya, okay, okay lah. Cakap, oh ya, you got the job apa semua. I cakap, oh. So I start lah, then I masuk the academy and I was not being friendly to anybody. Sebab I was a bit very quiet masa tu. So macam, because you're not happy, you know. Tak kan? Ikhlas lah begini. Dia macam, you're not happy. Lepas tu, adalah. Then, as the time goes by, dia macam, okay, boleh adapt sikit-sikit. Lepas tu, dah habis tu kan kita nak start SNY. So, disebabkan saya ni seorang yang sangat kuat my self-defense tu, you know. So, when they said, yeah, you know, this ni dia orang memang ada masalah macam senior and junior. Lah. So, dia orang cakap, Faizah, if you are hot temper, just keep your temper or else you fail. You wasted a lot of time in the academy end of the days because of the temper, you might fail. And macam, okay lah, tak apa. So my first assignment was like, masa tu I remember dia punya, their faces, but I don't remember their names and how they actually fool me with sampah lah. Dia cakap, so where should I buang the sampah? I said, it's inside the cockpit. So I was like, really? Stick sungguh ni. Wah kan. Masa macam really, and I pergi kat situ and I couldn't find, and masa tu captain also making fun of me lah masa tu kan. So I mengikut je lah. So macam sabar. Lepas tu habis SNY, and I started fly my few months mula-mula tu macam okay. And then tapi still lah, macam every time you nak sign in kan, you macam you tak tahu dengan siapa you nak fly. And, dia tak ada chemistry. Kalau macam dengan orang yang sama, kalau tempat kerja lain, kalau orang yang sama, then you will get used to it and you dah kenal orang tu. Tapi ini macam you nak cari chemistry tu, kalau ada yang okay, kan ada yang tak okay kan. Itulah. Sampai yang point where I pernah kena grounded. Oh, okay. Yeah. I don't...
dia tanya just basic questions lah, but I don't remember apa. Tapi yang I tahu dia tanya, okay, now describe lah, kalau macam you seorang kata contohnya macam someone datang tanya you, tell me about Penang. Sebab dia know that I was from Penang masa tu. Dia kata, okay, tell me about Penang. So, macam mana you nak explain so that you nak buat bagi orang datang Penang? So, I say that there's a lot of nasi kan. Like, you know, like macam Penang is great. Cakap Penang is great. Like, you know, I say the nasi kandak dekat Penang tak boleh lawan pun nasi kandak yang paling sedap dekat KL ni. Yang paling tak sedap pun, I cakap yang paling nasi kandak paling tak sedap di Penang, tak boleh lawan pun nasi kandak yang kononnya paling sedap di KL ni. And then they were like, krik-krik-krik-krik, macam tu kan. Saya so, macam, okay. Then suddenly you dapat. Dengan tone yang begitu? Yes. That kind of tone. I'm very sincere with that tone. Yeah. Pasal dia orang krik-krik macam. So dia like, lama sikit dia orang krik-krik-krik. And then dia cakap, okay, thank you Faizal. Dan saya cakap, ni saya tak dapat. Sekali nunggu. The second stage pun kat situ juga kan? Lepas tu tak, on that day itself. Tapi dia macam, dia punya second stage, memang dia terus masuk interview masa tu lah. Masa time itu masuk interview, lepas tu dia check, lepas tu masuk dia, lepas tu itu last. Lepas tu dah boleh balik. So week after that, dia call, dia cakap, okay, dah dapat. Dia call kan? Dia tak ada interview lah. Call tu maksudnya terus pergi medical check up. Second, dua kali interview je lah. On that day juga. On that day juga? So, lepas tu dia call, dapat. Lepas tu dapat. Alright, okay. So, dia pun tak tahu kenapa you dapat I pun tak tahu kenapa I dapat. Alright. Masa, okay, we cerita sikit pasal your biasa SNY ialah pada setengah kru, cabin crew. Satu saat yang kata macam cemas lah. Oh, you macam mana? Itulah, like I said, I have this quite macam I punya self defense tu sangat kuat, you know. So I macam kena control my apa temper ke ataupun cepat marah tu for a while, sebab cause my friend told me that sama ada kau kena tahan tu ataupun you going to fail, since you know dah lama dah buang masa banyak dah dekat academy tu dah semua-semua kan, saya takkan nak fail kan, so just tahan sekejap lah. I say okay lah. So I said, tapi SMY tak adalah semua yang tak okay. I think maybe one or two je lah, yang lain semua okay. Tak ada. Adalah, bukanlah tak ada, adalah. Dia best dia tu masa baru depan balik flight. Oh, happynya rasa dah habis flight. Adalah kalau macam you jumpa orang yang satu kepala tu, okay. Crew yang macam satu kepala tu dia okay. Sebab ada juga flight yang I fly dengan orang Penang juga. And I remember that dia tolong buatkan teh tarik. Faizal ni teh tarik ni best ni Penang mari kan. Ada juga, bukanlah tak ada, langsung ada. Tapi mostly macam it's not only because of the environment. It's that I don't enjoy travel for too long. Dia macam tu. But surprisingly, masa setahun sekali tu saja yang I terpaksa kerja masa hari raya. Just first day raya. Dan lepas tu I dah, I cannot remember lah bagaimana masa tu. Itu je. Itu sekali tu je. Tak lepas tu pernah merasa dekat mana somewhere. Tak pernah. Kalau ada je mesti I am. Very bad turbulence pernah lah. Like really teruk. Macam teruk gila. Like everyone's like screaming tu pernah once. Tapi I macam, everybody was like really macam takut lah. Masa tu termasuk lah. And I remember this girl. Masa tu dia baru. Budak tu baru. Baru lepas SNY. She started crying like, kenapa budak ni? Kan, I macam cakap, oh, I don't know, I'm so scared, I think I'm going to die. I'm macam, kau ni, kau janganlah, aku daripada tak takut, jadi takut kan. I macam, budak ni, I remember her name is Putih. Sebab nama dia Putih, jadi I ingat. So, she was like, she was so scared. Tanya macam mana you boleh nak jadi stewardess ni? Cik tanya, sama lah kita pun. Macam mana you boleh jadi stewardess kalau you takut fly? Kan, dia cakap kan. And then dia cakap,
Itulah. Dia start nak nanggil. Masa tu pula nak jadi cerita sangat teruk. Dia tu boleh sampai kita orang kena landing awal. It was like really bad. I tak takut. Rasa takut masa tu tak ada tau. Tapi lepas I dah berhenti sekarang, I, bila I pula jadi passenger, I takut. Ha, masa fly dulu tak takut. Terpujuk teruk pergi lah macam mana pun. Tapi I macam relax je. Ha, masa kerja tak takut tau. Sikit pun tak takut. Terpujuk dah pergi, dah terbalik apa pun. Yeah. I dah tak takut. Ha, siap lagi tahan semua dengan galley tu macam tu je kan. Tapi bila I jadi passenger, I dah macam takutnya bila nak sampai ni. Ha. Zara Dini menyediakan rental dress untuk event dan juga baju-baju pengantin. So banyak pilihan untuk dress yang boleh dipilih dan juga baju pengantin. So kat luar ni Saimia Cafe, 1711 Roof Cafe. So dia konsep outdoor macam ala-ala English sikit. Cafe ni dia relate dengan dalam punya dekor. So siapa-siapa rasa nak datang makan kat sini, nak rasa makanan kat sini, western food, pasta dan ada ayam penyet. Semua makanan pun memang sedap-sedap. Buka dari 11 pagi sampai 10 malam. Cuti hari Selasa je. Nak hubungi, boleh hubungi saya di talian nombor telefon 017-39-36-456 di IG 1711 Roof Cafe dan juga Facebook 1711 Roof Cafe. Okey, dalam flight tak adalah. Kalau dalam flight ada pun identiti, tak mungkin saya akan perasan. Ya. Saya takkan perasan kalau ada benda-benda kat dalam, kalau dalam flight lah. Dengar cerita? Dengar cerita adalah. Dia orang cakap banyak yang banyak hantu ni, kapal Hajj eh. Hajj selalu banyak. Tu cepat pelik pula. Hajj suka pergi Mekah. Dah kenapa pula banyak hantu? Saya pun tak faham. Mungkin hantu Pak Arab pun kan. So, masa flight tak ada, tapi kalau macam naik stop tu adalah. Tapi I disebabkan sometimes kan you fly kan you penat sangat tau. So you penat kan, you macam you tak fikir benda tu, macam lantak lah. As one time masa tu the KK apparently bilik tu I tak ingat nombor apa, yang kononnya macam berhantu sangat tu. I dapat bilik tu. Okay, so I have insomnia like really bad. So normally kalau kata macam contohnya flight katalah macam reporting pukul 4 macam tu, so memang I memang tak tidur lah. Saya memang tak tidur. So terus buat flight. Dan kalau I sampai tu memang I akan sangat penat, so I memang akan tidur. So masa tu I remember masa sambil tu ada rambut panjang atas katil tu. Tapi I relax je. Buka baju tidur. Ai tak tahu lah jadi apa. Masuk hotel kan? Ha? Ha, selalu masuk hotel tak. Ha, kan. Dia ai rasa kalau masa tu dia mengilai kat telinga ai pun ai takkan dengar je dah. Ai memang tak larat sangat. So, dah banyak kali tu tolak macam tu je rambut tu, pasulah taklah jadi apa pun. Pasal ai adalah dengar-dengar, tapi ai assume macam ala hotel kan. Obviously ramai orang. So ai pun tak tahu lah, ai tidur. Ha, itulah yang pernah yang tu masa esok je tu, masa kita orang nak buat flight lain dan one ni cakap kat ai. Leading tu cakap, Faiz macam tak dapat bilik. Kenapa dengan bilik tu? Kenapa? Kita orang tak sempat nak cakap kat you tu sambil kucing you naik. I macam, ya ke? Kenapa tak cakap awal-awal je? So, kita orang tengok you penat sangat. Cakap, I penat tapi tak ada pula experience apa-apa. Cakap tu kan. Cakap, oh you. Sama juga dekat dulu kalau dekat JB. JB tak, you punya yang dia say macam, like semua orang memang akan kena. Mesti akan kena. I tak ada. Memang tak ada, sebab I sampai memang I knock off, memang tak tahulah jadi apa. I kalau dia angkat I baling kat luar pun tak tahu, sebab because I memang tak akan cukup tidur every time I flight. So rambut panjang tu yang hotel kucing tu lah? Dekat hotel, bukan kucing Sabah, KK. KK. Panjang. Tapi I macam, oh ni mesti ni. Pun macam tu je. Bila masa dia orang dah cerita tu, I terfikir. Masa dalam transport tu I terfikir. Patutlah panjang gila ke, takkan orang rambut terletak elok pula tu kan, takkan dia nak kenakan aku pula gitu kan. I macam okay lah. Sebab penat punya pasal. Kena taruh tu memang pernah masa I buat tak ingatlah flight bukan, tapi buat body. Chief macam tu kan. So tu tak kena, ni tak kena, ni tak kena. Pasal dia dah mengamuk.
ada baling teri tu, kan lah asyik lah. I ada tempo yang tak terhala tu kan. So, I just cakap, let me do it my way lah. Kan? As long as the customer is satisfied, so let me do it my way. You don't ask me to do it your way, okay? Do you understand or not? As long as I deliver things, I want to deliver. Dia jadi macam tu lah, dia macam terus macam okay, the reason setengah orang dia takut bila kena taruh, dia takut untuk menjawab that time is because bila kita pergi night stop, takut orang tak ajak kita keluar makan, macam tu semua kan. So itu yang I believe that the reason why semua orang macam have to be nice, kalau kena maki pun kena diam, I rasalah. Tapi macam I don't give a damn because tak nak lah, telefon hotel je kejap lagi dah hantar. I memang tak keluar. I don't go out because I memang macam like I said, I was like very stuck up. I don't care if I don't make any friends. I just wanted to just do my job, get my money done and I go home. So I macam tak kisahlah lah, hantar kau lah kan, tak nak ajak pun tak apalah. Okay. So, dia pernah tak pengalaman passenger suruh you angkat bag? Tak. Ada suruh angkat tak? I akan cakap macam you need to assist me sebab dia tengok I mungkin masa I fly tu badan I macam papan skateboard, jadi dia pun tengok macam tak confident juga kan, dia pun akan tolong angkat sekali lah. But normally I akan suruh macam you need to assist me sebab kadang-kadang kalau benda tak berat I angkat sendiri sebab I rasa macam lambat sangat sebab jam kat belakang orang nak masuk kan. So sometimes kalau macam I tengok itu dah tak larat sangat, I'll do it myself lah. Mana yang susah sangat nak switch off phone tu, you cakap apa selalu? Okay, kalau macam contohnya kita nak landing ke ataupun kita nak take off. Kan masa tu kan I pun dah tak boleh jalan. Jadi cakap cabin crew pergi visited semua kan. Kalau I buka, I tengok ada yang masa tu kan, I kejerit di situ. Gili tu. I told you to switch off your phone. Okay. Yang macam cikgu ajar anak-anak kan. Macam tu lah. Tapi kita as a cabin crew, dia orang ada hak sebenarnya untuk cakap benda tu. That's why. So, masa tu you jerit pasal you dah dekat seat. So I dah tak boleh nak pergi. Jadi I jerit je lah dari situ kan, nak pergi tak boleh lah. Itu salah satu cara yang kita paksa buat jerit pergi lah. Okay. Pernah tak ada passenger yang tadi you cakap kru dia takut kan, takut fly? Ada passenger yang takut sangat-sangat? Ada yang takut, yang rasa macam nak muntah ke apa ke kan. Dan kan kita ada ubat muntah kan. I cakap I akan bagi siap-siap lah, and then I cakap no, you take this and then you just knock off. I suruh dia tutup window tu, and then okay lah. So just don't look, bagi tips lah, just don't look, okay? Macam okay ini dia macam you punya badge. Saya dengar ada seorang artis ni, siapa? Nazim Osman. Tapi saya panggil dia Alif. Yes, yang bestman. Yang macam sama-sama MC gitu. Okay, you guys sama-sama interview ke? Maksud tu tak ada lain-lain interview ke? Mungkin kita sama interview lah, tapi saya tak kenal dia. Tapi memang sama interview sebab kita orang satu kelas. Lepas tu, berlakon sama-sama berlakon? Tapi saya start dulu. Sebab dia masih flat, sebab dia memang habis 5 tahun tu. Baik kau Alif, Nazim, dia, Alif. Dia habiskan 5 tahun ni kan? Dia habis 5 tahun tu. Gigih dia. Masa tu dia tak berlakon ke? Tak, dia berlakon. Dia masa zaman dia dah berlakon sikit-sikit masa tu lah. Tapi dia masih juga fly, if I'm not mistaken. So, ada lagi siapa-siapa yang your patchmate dekat-dekat ke? Tak ada? Wife Tomok. Tomok, Ayu. Dekat juga. Dia I batch 10, dia batch 8 kot. Kenal ya. Pernah dengar nama Zarul Umbrella? Tak. I tahu dia penyanyi tapi tak pernah fly sekali. tapi I tak tahu pula you 2000, I ingatkan like you lagi lama. Tapi adalah I pernah lepas I tengah-tengah fly tu cakap you berlakon dan Nazim berlakon, cakap tapi tu tak pernah tengok pun dia. Tak pernah fly pun, Sherry pun, Ibrahim pun tak pernah fly. Cuma Fuzia Gaus saya tahu, sebab pernah fly dengan Fuzia Gaus, itu je. Lain semua saya tak pernah jumpa, tak pernah fly. Jumpa pun tak pernah, dekat office pun tak pernah kan? Tak pernah, sama. Sebab tu saya cakap, diorang selalu, orang selalu tanya kan, kena tak ni? Kita tak akan... Betul lah, correct. So, orang yang tanya cakap, takkan tak cakap tak pernah, sebab you will fly with different
person every day and takkan ialah masa I believe masa yang I masuk pun you mesti dah white body tu tak? The one in the galley apa nama dia? Lupa dah. Galley Steward. Is it kita panggil apa? The short the galley. Yes, correct. Ya, yeah, I suka pergi dekat situ je. Lah. Sebab apa? Sebab tak jumpa orang. Yeah. Itu masa sesuai tu ai. Yang hot temper ni duduk je kat dalam tu. Kalau kat dia latri tu duduk je lajak. Kan, duduk kat dalam je. Lagi memang sesuai ha. Pernah hempas jak tak? Pernah kan, teri pun dah melambung lah, ni kan pula jak kan. Pernah. Jadi macam I rasa I lagi sesuai duduk kat situ. Tapi I tak ada, I takkan selalu sangat ada masalah dengan passenger. Tapi I selalu, itulah maksudnya macam welcomes about your colleague selalunya. I mean, you are trying to show off, like macam I'm the senior, you're the junior. Yang macam itulah, when they start tu macam, oh no, you are, itu cara kau. Takkan aku nak cara kau, ni cara akulah. Yang satu benda yang I tak boleh terima kan. Benda sama juga. None. Pening. Kampung sendiri je lah. Yeah, so I balik rumah. I tak pergi duduk hotel, balik rumah. Okay. Kalau Penang je macam laju je kan, kalau siap minta tukar lagi. Kau pun dah tukar lah. Macam dia jom lah kita tukar. Kalau Penang. Ada. I don't know. Ada seorang ni yang I rasa macam she's so pretty. I remember her name because nama dia sangat unik. Audra Pinto. I really like her. I pun pernah fly dengan dia. Dia kalau I fly dengan dia, I confirm akan buat business class dengan dia. Oh my god, it's a long story. Okay. Cerita dia, my sister join lepas tu. Okay, my sister join MAS lepas tu. Suzana Eli. Dia join and lepas tu dia ada satu tu dia miss flight, if I'm not mistaken. Tu dia cerita kat I, then she started crying. She said, you know what, this one of the, I can't remember his name. And then dia cakap, ni mesti bagu lewat lah, ni mesti tak solat subuh ni. Benda semua dia tu mengaguk kat dia kan. She started crying. I said, seriously? He said that? I cakap, Lema, you wait, I go to the KLIA tomorrow, you wait. I terus pergi office, I pergi tanya yang mana satu tu, orang tu. Lepas tu, I betul-betul bash dia. Masa tu juga, I bagi resignation letter. So, dia cakap benda lain, I boleh tolerate. But you, when comes about solat ni semua ni, you don't know. And you should not say something like that. Pistol kan, I mesti cakap lah, I sangat very defensive when comes about myself, my family. So, kat situ lah, then that's it lah. Adik MC flat, I berhenti. Okay, adik boleh pun. Okay, make sure satu, you tak ada masalah upload as sickness. Satu lagi, make sure you naik dulu flight, rasa macam mana. Jadi, you tak adalah menyusahkan orang lain. Wah, takut macam tu. Kan? Dan lagi satu, willingly faham that fly ni kadang-kadang dia tak ada life sebenarnya. Because you're not going to meet the same person every day. Because you akan fly dengan orang yang you tak kenal. So life you macam hari-hari jumpa orang lain yang lain. So basically you macam tak ada life lah. Sebab cuti tak? Cuti macam sekejap je. So kalau you memang orang suka travel, memang betul-betul yang hati kental suka travel, then memang you should apply to be a steward or stewardess. I would say that I am very proud to be a cabin crew dulu. Satu, sebab ada pernah dengar satu menit, kalau educated, let's say you ada, tak kisahlah you ada degree ke, you ada master ke, you ada PhD ke, tapi kalau you pernah travel pusing the whole world, dia punya experience tu lagi dahsyat daripada orang yang ada master ke PhD ke tapi tak pernah travel. So I'm very proud to say that I met a lot of people. I do have lots of experience how to handle things, or I met a lot of people yang boleh tunjuk kat I, like, you know, all kind of attitude that I believe the experience that I had when I was a crew actually make me realize or make me understand people better, like macam attitude wise that I can handle, macam how difficult that person is, I boleh handle. Kalau macam dulu mungkin kalau kita jumpa orang pelik sikit, kita tak tahu handle kan. Tapi bila I dah experience walaupun 3 tahun saja, tapi I belajar banyak daripada situ.
Kita akan jumpa orang yang macam-macam passion, macam-macam PL, macam-macam perangai. Sekarang ni I tak ada cuti lagi. Sebab itulah, sebab masih berehat sebab COVID ni kan. So basically I full time mom lah at home. Ada buat business ke apa? Ada. I'm running my skincare and my slimming product lah. Apa nama skincare? Purus by Effie. Right? Yeah. Dah lama lah. I think about 6 years lah. Oh, dia more to kulit ke apa semua? Yes, kulit lah. For, yeah, microneedling. Yeah, nanti kita letak lah. You punya IG. Ada IG lah? Ada. Okay lah. I think that's all. Satu pengalaman yang saya rasa cukup-cukup menarik hanya you punya experience ni. Walaupun 3 tahun macam-macam ni. Sambal I cheat, which is my sambal lah. Buat sambal pula? Buat sambal lah. Thank you. So, itu untuk beliau. Ada makan sambal tak? Makan, of course. I makan sambal. You rasa-rasa je lah. Okay, sure. Ada 5 jenis perasa alam tu. Sambal eh. Alright, kata-kata akhir lah sebelum kita tutup bicara kita. Thank you for having me. I rasa ni first time yang I meluahkan cerita tentang my experience masa I fly. Sebab tak ramai orang tahu that I was ex-crew, sebab I jarang bercerita. So inilah first time I share my experience. Thank you very much for having me, Zarul. Itulah, insyaAllah. Kalau ada rezeki, kita jumpa lagi. Alright.